Dia macam rojak. Sekejap kau akan rasa filem ni macam ke arah Assalamualaikum dan juga salam sejahtera. Hai, kembali lagi ke Zaf Vlog. So hari ni Zaf nak review sebuah filem, Train to Busan presents Peninsula. Peninsula ini merupakan filem sequel kepada filem Train to Busan pada tahun 2016 dan it's a direct sequel, tapi durasi perbezaan tahun daripada filem Train to Busan to Peninsula adalah 4 tahun beza dia. Maknanya filem Peninsula adalah post-apokaliptik yang berlaku semasa Train to Busan. So yeah, but then filem ni kalau nak ditanyakan Zaf lah, filem ini sebenarnya dia tak ada, you don't have to watch Train to Busan dahulu untuk mengenali Peninsula. Dia just macam, it's not, bagi Zaf dia adalah dua separate movies yang berkongsi satu universe sahaja. Filem ini diarahkan oleh Yeon Sang-ho kembali untuk filem yang kedua, untuk filem Peninsula ni. Filem Peninsula ini mengisahkan tentang seorang bekas askar, ditugaskan untuk pergi kembali ke bumi South Korea yang dipanggil Peninsula sekarang ini untuk mendapatkan sebuah truk yang diisi duit lumayan untuk bawa kembali ke Hong Kong. So, mereka ini terpaksa melalui bandar yang telah dipenuhi oleh zombie-zombie daripada filem Train to Busan dulu, dan terpaksa mencari jalan bagaimana untuk selamat masuk dan keluar daripada negara Peninsula sekarang ni kan. Okay, so apa yang aku suka tentang filem Peninsula ni adalah it's double the action, double the horror, double the expansion of universe. Aku boleh katakan dia punya action dan juga horror dia memang dua kali ganda berbanding Train to Busan. Dan filem ini banyak memfokuskan tentang action dan juga horror daripada berbanding filem yang pertama. Filem pertama lebih fokuskan tentang message yang cuba disampaikan, seperti mana kita boleh ingat lagi karakter-karakter dalam filem dulu tu. Kali ini mereka memfokuskan tentang action, tentang world build up zombie tersebut. Okay? Selain daripada tu, lakonan yang mantap actually daripada karakter-karakter kanak-kanak memang sangat-sangat okey. Karakter kanak-kanak dia memang sangat berbeza dengan dulu punya. Okay? Kali ni karakter kanak-kanak memainkan peranan yang sangat penting di dalam filem ni. Kemudian daripada filem Train to Busan dahulu, memang makeup zombie memang sangat-sangat menyeramkan dan memang sangat-sangat nampak real. Sebuah mayat yang hidup kembali. So memang untuk the second film mereka kekalkan efek yang ada pada watak zombie, dan juga makeup mereka memang sangat-sangat awesome. Ternyata filem ini mempunyai beberapa kekurangan dia yang tersendiri juga. Antaranya adalah filem ini sebenarnya tak ada kena-mengena dengan Train to Busan. It's not really a link towards filem yang pertama. Aku boleh katakan macam filem pertama Train to Busan adalah sebuah filem yang horror survival. Okay, horror survival. Tapi untuk filem yang kedua ni more of a action adventure survival. Dia dah in fact tak ada rasa horror langsung. Dalam filem ni kebanyakannya adalah macam mana dia orang survive, dan kebanyakan action wise dia orang lagi berkali ganda berbanding yang first. Tapi dia dah tak seseram as the first film. In fact, kalau kau nak tanya aku lah, kalau aku jadi pengarah, aku takkan guna perkataan Train to Busan itu. Sebab dia dah apabila kau menggunakan perkataan Train to Busan tu, all the fans yang telah menonton filem pertama bakal ada satu expectation yang sangat tinggi untuk filem second ni kan. Tapi apabila dia tak capai expectation tu, banyak fans yang akan hampa. Ternyata semalam aku tengok premiere, most of the audience setuju bahawa the second one was not on par with the first film. The first film memang memberikan satu impak yang sangat positif terhadap penonton semua kan. Tapi untuk filem kedua ni macam ada kurang sikit. Antara sebab-sebab yang aku boleh katakan adalah dia macam rojak. Sekejap kau akan rasa filem ni macam ke arah Mad Max, dan sekejap nanti kau akan rasa macam filem ni ke arah Fast and Furious. So dua perbezaan filem yang sangat ketara ni dengan ditambahkan dengan elemen zombie membuatkan kau jadi keliru diorang nak pergi ke arah mana filem ni sebenarnya kan. Dan apabila terlalu banyak sangat genre yang terlalu berbeza dicampurkan dalam satu filem, jadilah Train to Busan present Peninsula. Dia seolah-olah macam rojak buah daripada South Korea, macam tu. Dan juga ada beberapa momen di dalam filem ini seolah-olah macam terlalu convenient, terlalu mudah bagi karakter tersebut untuk melalui satu-satu halangan tersebut, dan itu membuatkan audience jadi tidak intrigue, tidak menjadikan audience tak senang duduk apabila di dalam pawagam kan. So itu antara salah satu sebab kenapa aku tak berapa nak suka filem yang kedua ni berbanding yang pertama. Aku tak faham kenapa dia orang sangat confident dengan CGI dia orang.
Seperti mana filem Train to Busan yang pertama, korang boleh lihat CGI dia orang sangat mantap. Walaupun ada minor mistakes pada penghujung filem di mana train itu jatuh dan memang nampak animated, tapi apabila dia nampak animated tu, itu adalah minor stuff. Benda tu tak nampak obvious sebab itu satu kali je terjadi. Okay? Tapi dalam filem ini, kejadian train tu jatuh dan nampak animated hampir 40% daripada keseluruhan filem Peninsula ni, di mana mereka menggunakan efek kereta ada perlumbaan kereta. So perlumbaan kereta tu nampak animated, like literally korang boleh nampak CGI dia agak low berbanding yang first punya memang nampak gempak gila lah. Tapi yang second punya aku tak tahu kenapa dia orang terlalu confident dengan dia orang punya CGI. Yes, aku faham CGI Malaysia tak adalah boleh capai level Korea pun, tapi bila dia orang dah buat filem Train to Busan yang pertama, itu telah meletakkan satu penanda aras untuk filem Train to Busan, sebuah franchise yang boleh dikatakan capai level Hollywood. So apabila dia orang buat kembali untuk si filem Peninsula ni dan CGI dia sangat-sangat teruk, dia telah menjatuhkan setting bar untuk filem franchise Train to Busan ni kan. So aku rasa macam diorang terlalu confident dengan CGI yang telah diorang gunakan untuk filem ni. Antara positifnya tentang filem ni adalah karakter utama dia masih mengekalkan motivasi dia dan juga perubahan karakter arc dia daripada mula sampai habis memang sama macam filem pertama. So itu adalah benda yang aku suka, dia kekalkan perubahan karakter tersebut. Dan aku boleh katakan the ending was quite dragging. Memang is quite such a waste time dengan menunjukkan banyak scene perlumbaan kereta sehingga kau akan jadi rasa bosan dengan melihat filem ni kan. Dan juga the fire starter, bagaimana filem ini mula-mula terjadi. So permulaan filem ini, antara sebab filem ini terjadi adalah satu sebab yang agak remeh dan tidak masuk akal. Benda tu jadi macam wow, kau sanggup gadai nyawa semata-mata untuk dapatkan ini. So benda tu jadi macam jadi persoalan kepada penonton, macam kalau orang biasa takkan buat benda ni. Tapi in fact filem horror kan memang banyak membuat keputusan yang bodoh. So aku tak ada masalah benda tu, memang biasa je. Antara nasihat aku untuk penonton panggung wayang, untuk menonton filem Peninsula ni adalah, kalau korang tak pernah menonton Train to Busan, macam sahabat aku Ayib, dia tak pernah tengok Train to Busan dan dia terus tengok Peninsula ni, dia sangat enjoy gila menonton filem Peninsula ni kan. Tapi kalau kau pernah tengok filem Train to Busan, kau mungkin akan sedikit hampa dengan apa outcome yang diorang telah sediakan untuk filem Peninsula ni kan. Kalau boleh, semua fans, contohnya macam aku, sebelum aku tengok filem Peninsula ni, aku tengok rerun, recap balik dekat Pawagam untuk tengok yang Train to Busan yang pertama, dan dia ada tambahan scene yang related to filem Peninsula ni. Cadangan aku, kalau kau tak nak hampa, better kau jangan tengok yang Train to Busan. Kau terus dia tengok filem Peninsula tanpa ada satu ingatan yang segar daripada filem Train to Busan. Ada juga yang bakal hentam aku, kata aku tak boleh nak compare filem Peninsula ni dengan filem Train to Busan sebab genre dia dah berubah. Yes, genre dia memang 100% dah 180 bertukar. Memang genre daripada horror survival, filem pertama Train to Busan, telah bertukar menjadi action adventure survival. Okay, horror dia dah kurang. So yes, genre dah berubah, tapi kau tak boleh nak menidakkan expectation penonton sebab kau telah menggunakan nama Train to Busan, satu franchise yang, satu nama yang agak popular di seluruh dunia, menjadikan sebuah filem zombie yang sangat-sangat best. So kau tak boleh nak salahkan audience ada expectation untuk filem sequel ni kan. So bagi aku, kalau aku jadi pengarah, aku nak buat filem ni kan, aku pakai je nama Peninsula tanpa menggunakan Train to Busan Presents, ataupun aku akan letak from the creators of Train to Busan, tanpa ada apa-apa harapan kepada penonton bahawa filem ini adalah filem sequel kepada Train to Busan. Dan apabila penonton pergi melihat di Pawagam dan found out that ada kaitan di antara filem Peninsula ni dengan filem Train to Busan, dia membuatkan audience lagi hype, lagi seronok apabila dapat mengetahui benda itu melalui menonton di Pawagam sendiri. So benda itu menjadikan satu macam seolah-olah macam sebuah tease kepada sebuah universe yang sangat besar untuk franchise Train to Busan ni kan. So rating untuk filem ni berbanding dengan Train to Busan, aku bagi rating untuk Train to Busan sebanyak 5/5 bintang. Tapi untuk filem Peninsula ni, I'm sorry, aku terpaksa bagi sebanyak 3/5 bintang. Okay, so itu saja untuk hari ni. Thank you very much for watching. Filem ini bakal keluar 16 Julai 2020. Korang boleh pergi tengok di Pawagam, ikut SOP, jaga kebersihan dan jaga social distancing anda, pergi tonton di Pawagam. Dan juga jangan lupa untuk saksikan special interview bersama pelakon filem Peninsula, iaitu Bella Rahim yang memegang watak Major Jane.
pada hari esok. So Zaf akan bagi interview tu pada hari esok. Okay, so itu saja untuk hari ni. Jangan lupa untuk like, share dan juga subscribe ke channel Pure Pixels, dan jumpa lagi pada Zaf Vlog akan datang. Thank you.